pushed you by mistake. Baru-baru ini, itulah satu video memaparkan kekecohan dalam sebuah bas yang dalam perjalanan ke Genting Highland. Difahamkan pertengkaran telah berlaku antara pemandu bas tempatan dengan pelancong Arab gara-gara dikatakan lelaki Arab itu telah bersikap kurang ajar dengan meletakkan kakinya di atas kerusi penumpang. Berang dengan kejadian itu, pemandu bas telah meminta lelaki Arab berkenaan turun dari bas tersebut. Namun seorang wanita Arab lain telah meredakan keadaan. Perkongsian video oleh salah seorang penumpang dalam bas itu telah mengundang pelbagai reaksi di kalangan warga maya. Ibu, siapa tu masnu? Alah ni pak nadoi. Mana naik ke mana? Oh, masnu.